hanya bersekolah di sekolah kemasaan Taman Butari. Pada hari ini, saya ingin menceritakan tentang Tahun Baru Cina. Adakah kawan-kawan sudah bersedia untuk merayakan Tahun Baru Cina? Kalau kawan-kawan sudah bersedia, jom kita tengok apa yang ada. Kawan-kawan pernah tak tari naga? Tari naga ini ialah tari selalu kita nampak pada Tahun Baru Cina. Nak tahu kenapa? Tari naga melambangkan identiti etnik untuk kaum Cina. Apa pula perasaan yang selalu orang Cina guna waktu Tahun Baru Cina? Kawan-kawan pernah tak tengok ni? Ni nama yang Tanglong. Tanglong ialah perhiasan selalu orang Cina guna waktu Tahun Baru Cina. Waktu Tahun Baru Cina, apa lagi yang ada ni? Makanan! Macam bintang, pisang, dan bintang. Bumi mereka pun sedap-sedap. Pernahkah kawan-kawan terfikir kenapa mesti buah limau? Limau ialah simbolik bagi mereka dan mereka percaya bahawa limau dapat mengurangkan tekanan. Korang nampak tak saya pakai baju warna apa? Warna merah kan? Orang Cina percaya pakaian warna merah dapat memberi tuah kepada mereka. Untuk kanak-kanak, apa yang mereka selalu tunggu-tunggukan waktu Tahun Baru Cina? Semestinya lah